Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar pelajar-pelajar semua? Hari ini kita akan mempelajari topik pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial ataupun PIRS. Tujuan topik ini adalah untuk mendidik para pelajar mengetahui hak kesihatan reproduktif dan seksual untuk mencapai taraf kesihatan yang optimum. Kalau kita tengok kenyataan ini, Malaysia telah menerima pakai persetujuan hasil persidangan antarabangsa untuk menekankan keperluan, melindungi dan mempromosi hak remaja untuk menerima pendidikan kesihatan reproduktif, maklumat dan rawatan yang bertujuan untuk mengurangkan kadar kehamilan ketika remaja. Remaja kalau ditakrifkan mengikut WHO, seseorang yang berumur antara 10 hingga 19 tahun. Kamu ni 17 tahun dikategorikan sebagai remaja lah. Hak kesihatan reproduktif dan seksual. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, kita tengok apakah maksud kesihatan reproduktif dan kesihatan seksual. Kesihatan reproduktif maksudnya keadaan sihat dari segi fizikal, mental, sosial dan bukan sahaja bebas daripada penyakit. Ia juga merangkumi keupayaan untuk menjalinkan kehidupan seksual dan selamat. Manakala kesihatan seksual adalah komponen penting dalam kesihatan reproduktif. Ada empat hak untuk pendidikan reproduktif dan seksual. Pertamanya, remaja harus dibimbing cara mengamalkan gaya hidup yang selamat dan sihat dari segi jasmani, emosi, mental, rohani dan sosial, sama ada melalui ibu bapa dari segi pendidikan yang macam kita lakukan sekarang ataupun melalui media masa daripada pihak Kementerian Kesihatan contohnya. Yang keduanya, sesuatu yang perlu dipelajari demi kesejahteraan keluarga, sama ada keluarga kita sekarang ataupun keluarga di masa hadapan. Yang ketiga ialah satu proses pembelajaran sepanjang hayat merangkumi aspek biological, sosiobudaya dan psychological. Dari kita remaja, kemudian menempuh alam perkahwinan, keadaan sudah berkeluarga, ada anak dan semasa usia emas pun masih lagi belajar. Keempat, mengamalkan tingkah laku yang baik dalam kehidupan demi mengukuhkan kekeluargaan. Peranan anak, peranan ibu bapa, tanggungjawab ibu bapa kepada anak, tanggungjawab anak kepada ibu bapa. Itu yang perlu kita faham. Berikut merupakan contoh hak kesihatan reproduktif dan seksual. Yang pertamanya, hak untuk hidup, kebebasan dan keselamatan. Yang kedua, hak untuk kesamaan gender dan tidak mendiskriminasi antara lelaki ataupun perempuan. Yang ketiga ialah hak untuk bebas daripada penyiasaan, kekejaman ataupun menghukum. Malaysia sebenarnya kita ada undang-undang dan atak yang berkaitan dengan perlindungan kanak-kanak dan remaja. Kenapa kita perlu tahu hak kesihatan reproduktif dan seksual? Daripada perspektif individu, kita tak nak jadi mangsa penderaan. Kita perlu tahu batas pergaulan antara lelaki dan perempuan. Yang penting kita kena ada pengetahuan tentang reproduktif dan seksual. Ada akta dan undang-undang. Siapa yang perlu kita hubungi atau maklumkan jika berlaku penderaan ataupun kehamilan tak dirancang ataupun jenayah rogol. Malaysia kita ada talian kasih 15999. Kita juga boleh dapat maklumat dan perkhidmatan kesihatan dan nasihat ataupun rawatan doktor jika berlaku perkara-perkara yang saya sebutkan tadilah. Cumanya di Malaysia berbeza dengan Amerika Syarikat. Di sana ada negeri-negeri yang membenarkan pelajar jumpa ataupun dapatkan rawatan doktor tanpa kebenaran ibu bapa. Tapi kalau di Malaysia, kalau kita tengok undang-undang,
memang perlukan kebenaran ibu bapa ataupun penjaga, supaya kita tak nak berlaku doktor tu dikenakan tindakan sebab ada berlaku sentuhan, contohnya. Dari perspektif keluarga, remaja berhak mendapat bimbingan daripada ibu bapa dalam kesihatan reproduktif mereka. Contohnya berkaitan balih, tanda-tanda balih. Apa itu darah haid, apa itu kitaran haid. Bukan setakat kanak-kanak perempuan saja, malahan pelajar lelaki pun kena tahu serba sedikit. Sebab akan datang kamu akan jadi ayah, kamu akan jadi ketua keluarga, kena tahu. Yang keduanya, perlu tahu tentang sentuhan selamat ataupun tidak selamat. Kalau berlaku sentuhan tidak selamat, apa yang perlu dilakukan, terutamanya kanak-kanak yang masih kecil lah. Yang ketiga, diajar untuk berkongsi masalah dan pendapat. Daripada kecil lagi diajar untuk berkongsi masalah. Jadi bila dah remaja, dia takkan remaja takkan malu-malulah ataupun dia dah biasa untuk berkongsi masalah dengan ibu bapa. Dan yang keempat, nilai-nilai murni dan agama perlu diterapkan daripada awal dan berterusan, abstinen. Dari perspektif masyarakat, remaja perlu dilindungi daripada terjebak dengan gejala sosial. Remaja perlu dapat bimbingan masyarakat. Remaja perlu peka dengan situasi apa yang berlaku di sekeliling mereka. Selain daripada itu, perkhidmatan kaunseling ni ada di sekolah, Jabatan Kebajikan Masyarakat pun ada, ataupun di institusi pengajian tinggi. Selain itu, kita ada Akta Perlindungan Kanak-Kanak, Akta Perlindungan Wanita dan Gadis 1973, untuk melindungi remaja daripada berlaku ataupun terjebak dengan masalah sosial. Berikut adalah pendekatan 4M dalam menangani isu penapian hak kesihatan. Yang pertama ialah mendengar. Ibu bapa bersedia mendengar dan membimbing remaja yang berkaitan dengan hak kesihatan yang telah saya sebutkan sebentar tadi. Yang kedua, melindungi daripada mangsa penderaan seksual dan keganasan. Kita ada undang-undang, kita ada akta. Yang ketiga, mendidik. Ini yang kita lakukan sekarang. Ataupun apa yang parent kamu beritahu mengenai sentuhan selamat dan sentuhan tidak selamat. Yang keempat, memerhati. Remaja boleh mengesan tingkah laku buruk pemangsa. Jadi kita boleh tengok dan boleh kita laporkan kalau ada yang pelik ataupun yang tak kena lah, terutamanya dalam pergaulan. Seterusnya ialah penyebaran maklumat berhubung hak kesihatan. Kita ada pendidikan formal yang kita lakukan sekarang, ataupun melalui pendidikan agama Islam dan moral. Yang kedua, pendidikan tidak formal melalui ibu bapa. Yang ketiga, program kesedaran, biasanya Kementerian Kesihatan Malaysia. Yang keempat, perbincangan dengan rakan. Dan yang kelima, media masa. Kita boleh google lah apa yang kita nak cari, terutamanya yang berkaitan dengan hak kesihatan reproduktif dan seksual. Itu sahaja daripada saya. Untuk amang seksual dan tingkah laku amang seksual, saya akan kongsikan dalam video yang lain. Okey, terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat sejahtera.